Sila bantu saya like, share dan langgan saluran Oh My Malaysia. Penyidai kain laras stainless steel kini lebih mudah jemur kain. Lepas order selamat tiba dalam masa kurang dari 4 hari dan jemputan memang tercantik. Cumanya tiada bubble wrap, nasib baik tiada cacat celah. Penyidai kain ini diperbuat daripada besi dan dikrom supaya tidak karat. Harga yang berpatutan iaitu di bawah RM75 sahaja dan saya rasa kalau beli dari kedai perabot atau pasar raya pasti RM100 lebih sebab memang berkualiti. Penyidai kain ini senang dipasang sebab tak perlu skru atau nut. Seperti meja pasang malam hanya buka dan kembangkan saja. Boleh laras panjang mengikut kesesuaian kawasan. Sungguh senang dan mudah digunakan. Kalau ada members teringin dapatkan penyidai berkualiti ini, boleh dapatkan terus dari Shopee Shop online kat deskripsi di bawah. Okey guys, sekian video untuk kali ini. Jangan lupa like, share dan langgan saluran Oh My Malaysia. Amat berterima kasih dan jumpa lagi di video akan datang.